Hello, hi Fashrevo. Okay, so hari ni kita nak tunjuk sikit item-item lelaki. So first, kita nak tunjuk yang ini. Ini adalah hot item juga. Ini adalah geraham. Nampak kan macam ada corak-corak C kat situ. Okay, so ini memang sangat digilai ramai lelaki lah. So kita try pakai. Sangat-sangat cantik and very simple. Second, kita nak tunjuk yang warna kelabu. Dia mix dengan warna black. Okay, so boleh nampak lah tulisan signature C kat sini kan. Kita try pakai macam ni. So sangat-sangat cantik. Okay, so ramai yang minta kan bawa masuk belt bag saiz kecil macam ni, tak terlalu besar. So sangat mudah, just masukkan je. Tak besar pun, saiz dia ni saiz small. Kita juga ada clutch daripada jenama Coach. So nampaklah ada apa patchwork dekat depan ni kan. Okay, so jangan risau, kita boleh buat installment. Jangan lupa dapatkan di fashrevo.com.